Hai, ceriakan hari anda. Terima kasih kerana singgah di resipi Chef Hobi hari ini. Okey, guys, Chef akan sharekan satu resipi. Nanti korang jangan lupa follow step by step, okey? Fruit konnyaku jelly macam ni. Okey, guys, sejuk-sejuk memang nice. Selamat mencuba. Kita perlukan 1 liter air campur dengan 200 ml air gula nenas dalam tin. Dan paling penting 1 paket konnyaku jelly dan pastikan tiada sisa yang tertinggal. Kemudian apa lagi? Gunakan whisk, kita kacau mesra. Kacau, kacau, kacau dan pastikan terlarut. Di samping pelbagai buah-buahan segar sebagai pilihan di sebelah ya. Mudah saja kacau-kacau macam ni kan. Siap dan sedia untuk dimasak. Apalagi kita sediakan pot atau periuk, panaskan dan terus tuang bajuan kita tadi. Okay guys, gunakan whisk, kacau perlahan-lahan. Peri pentingnya di sini gunakan api sederhana ya guys. Teruskan kacau perlahan-lahan secara konsisten. Okey, pastikan sehingga mendidih. Lepas tu boleh matikan api, menandakan konnyaku jelly kita dah dimasak dengan baik. Nampak tak bubbling macam tu, berbuih macam tu? Okey, good. Maksudnya kita melayan pilihan buah-buahan kita. Macam chef pilih buah limau mandarin, ada buah strawberry, buah nectarine dan pineapples. Sudah letak ikut kreativiti masing-masing ya di dalam bekas pilihan. Diingatkan sekali lagi, penggunaan buah bebas. Apa yang anda suka anda boleh gunakan. Contoh seperti buah longan, buah mangga, itu semua pun boleh lah asalkan buah-buahan ni lah. Nama pun fruit konnyaku jelly kan, kenalah buah-buah ya. Kalau chef hobi ni, buah mesti ada strawberry. At least mesti ada buah strawberry lah kalau campuran buah-buahan. Selesai saja kita susun buah-buahan kita. Masanya untuk apa dia? Masanya untuk kita tayang buah kita yang susun ni macam ni. Tak adalah guys. Masanya untuk kita tuangkan jelly yang telah dimasak tadi terus ke dalam kontainer yang berisi buah-buahan ni. Tuang secara berhati-hati ya guys, sebab panas lagi. Tuang dengan cermat. Akhir sekali, kita biarkan dia set dan sejukkan dalam peti sejuk. Sejuk dingin dah baru sedap kan guys. Okey, nama pun jelly. Okey, kita nak fruit konnyaku jelly kita dinikmati dalam keadaan sejuk dingin macam ni. Terima kasih ya guys. Jangan lupa subscribe channel daripada Chef Obi, Obi TV.